Sendal kemana kau? Hah? Sendal apa juga? No? Apa tangga? Risa? Pera? Malah ada? Ikut ngarif? Arif? Enarbo? Enarbo? Arifo? Arisa? Halo, nak. Itu kau yang macam mana? Ada apa? Mana tangga? Oi, lemah ya, nai. Ada apa? Ada apa? Sini. Tadi apa neng? Laya, ama. Dah mati nuhut. Iri pi, iri sih. Ada udang ke? Jadi, hari kita ni buat. Lahan artu ni ane. Ayah ni. Ikutlah. Ayah. Boy, cik nak kena makan ni. Cik kau apa? Ya, kau lalu air lana macam, ha? Bikau pasang dia macam lah ya, sama si kuna. Erisha, nai. Erisha. Jadi nak bukti ni? Bir on çıkı. Ne daha seni. Abi. Baik nang ni bakso ada ndak sini? Eh bakso kita ada ndak? Ah. Lagi. Nang ini kan mangkok. Oh, udah.